Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Isu dana judi, kenapa Muhyiddin nak saman saya, kata Ahmad Zahid. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi hairan dengan kenyataan pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mahu mengambil tindakan undang-undang ke atas beliau berhubung dakwaan dana perjudian bagi membiayai perbelanjaan pilihan raya umum yang lalu. Saya, pasal apa saya? Soalnya pada sidang media selepas merasmikan Majlis Kemuncak Nasional Training Week 2023 di sini pada Sabtu. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai laporan pengurus PN itu mempertimbang untuk menyamannya dan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berhubung kenyataan yang dikatakan mengaitkan Perikatan Nasional menerima dana judi dalam pilihan raya umum ke-15. Semalam, Muhyiddin memberitahu akan berbincang dengan peguamnya untuk mengambil langkah seterusnya terhadap kenyataan yang dibuat oleh Perdana Menteri dan timbalan Perdana Menteri itu. Ia susulan penjelasan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Asalina Othman Said melalui jawapan bertulis dari di Dewan Rakyat bahwa siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM tidak dapat membuktikan dakwaan PN menerima dana daripada syarikat perjudian untuk kempen dalam PRU15. Azalina berkata SPRM sudah menjalankan siasatan terperinci berkaitan maklumat berkenaan. Bagaimanapun, agensi itu mendapat maklumat terlalu umum dan tiada pihak yang boleh mengesahkan isu itu. Sehubungan itu, beliau memberitahu tiada apa-apa fail siasatan dibuka. Sebelum ini, Anwar dalam sidang media mendedahkan kemungkinan PN memperoleh dana politik daripada syarikat berkaitan perjudian bagi membiayai perbelanjaan pilihan raya